Kalau kita lambat, jam. Kopi di Mua. Mak kata jauh-jauh jalan Mua minum kopi je. Yelah. Nasi satu minggu. Kau nyanyi kan? Nyanyi kan? Nyanyi. Treat me like what you want. Don't get me rude. Oh my god, main game. Oh my god, main game. The cat. Oh, akhirnya makan. Alhamdulillah. Ya, yeah, kita nak berjalan ni dia. Jom. Oh. Wah. Wah, hitam putih. Cik pegang je. Cik nali lah. Ni orang tu asyik aktivitas. Cik. Cik. Hey yo, what the? Nampak pasir. Apa jadi kecil? Saya. Papa Zola. Atong. Mana dia ni? Atong. Haram. Haram. Tak halal. Jiwa. Yo. Jadi sikit jalan jawab lah. Ah. Apa mama? Autism song. Oh my god, mula. Cik pujuk. Ini dia tusuk. Tahu kan? Tunggu yang kena. Pakai gambar sama-sama. Pakai gambar sama-sama. Nah, standby. Ni korang buat tadi. Ya, lihat kau tadi. Ada. Itu rahsianya, Mak. Jadi sedap. Sedap. Dia cebok lepas tu cuci tiram. Nenek, pada sini. Nenek dah tahu dah rahsianya. Pada sini, Nenek. Pada sini, Nenek. Nenek, pandang. Itu tengok tu belah kiri. Kita boleh jalan ke situ, Bang. Boleh. Eh, tengok ni kita boleh jalan-jalan sini, Pak, yang birunya. Tahu. Nampak sakit lah. Baik hati lah. Belajar. Mat, mau jalan kat situ tak, Mat, yang biru-biru tu, Mat? Terboleh lah. Renang lah. Kenapa ni duduk sini? Jangan mata teruntuk. Ini tiba. Macam ni lah kuat. Orang-orang. Mesti-mesti yang